saya ini berpeluh dan rasa berdebar sebab nak cakap tajuk Al-Quran ni saya tak berani bercakap silap. Jadi saya cuba buat yang terbaik. Dan kalau minta, kalau boleh kita jangan buat apa-apa gangguan berhubung dengan perbahasan ini, ianya melibatkan Al-Quran. Jadi semua pihak dengar sajalah, walaupun kadang-kadang terkena sedikit ya. Jangan kita kita pegang pada tali Allah dan jangan bercerai-berai. Yang berhormat, ya, di dewan ini yang berhormat, termasuk speaker, di dewan ini kita ada 150 orang ahli parlimen yang beragama Islam. Sepatutnya kita tidak Arau, mohon bertanya boleh Arau. Tapi malangnya Arau, perpaduan ini bagi laluan pada Shah Alam Arau. Orang PH, perpaduan bukan untuk semua. Kami semua tak dibesarkan. Dulu dah ajak. Dulu kan dah ajak. Dah ajak. Dulu tak nak.